tu. Tak ada? Oh, oh. Ha, mapo dulu tu. Muto NW. Ha ha ha. Tu apa? Gigilah. Gigilah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni. Nak beli tepung beko. Nak beli. Ha. Jual ke nama eh? Pakuto. Pakuto. Alo, mana temu dulu weh? Ha mari. Allah. Allahumma hokku ku dalum hokku ku. Ahla wa salam barah babi ku atan mak. Allah. Amara tu mung atek mak. Oh. Dua gena dah. Pak so dua. Pak so. Pak ko so. Pak ko tu eh. Kok pak ping lepok nunggu leping. Ha. Rapun. Lepok pak. Ha, pak. Lepok pak. Lepok pak. Lepok pak. Oh, beli banyak oh ke sarok. Tu ya. Tu ya cocok. Ha. Tu ya cocok. Tu ya cocok ni. Cocok. Cocok-cocok. Ha. Demo nak berapa? Berapa ni? RM2. Ah, RM2 ambil tu. Lepas tu nak selagi. Selagi. Nah, tu cuba ya minta pintu. Nengka. Nama apa ni? Kocai tengah nunggu. Nama apa? Oh, dua kan? Ha. Kocai. Pertama tentu minta. Oh, budak ni si. Kocai. Budak ni kok kita nak kecek dengan ada romoh mu ni. Apa dah nama? Ha. Kocai. Kacari pahamu. Tidak cocok. Deh, lu kak. Oh, kacau nak ibadah tu. Kan kita nak beli. Tak tengok kini. Dengan mak ada saripahmu. Oh, mak ada saripah. Pokok tu ki buat umrah kali ke dengan haji. Haji mana orang? Jakok tu. Oh, ya dah dah. Tak ada ki sekali. Oh, tak ada dah. Tak ayam tukar dah nak kau nak tukar pom ke jangok. Jangok. Oh, demo ke jangok. Alhamdulillah. Jangok. Yang ada kat kau kat ayam mula. Yang makan pom. Ya jangok sungguh. Dok dia tu dia tu nak acung. Bila ni buduk. Kau tau dai tau tuan. Tau tuan mai tuan nuan. Cuma tuan hai jat jam. Tau dai putung mi jat putih jat. Dia tu yang sesalah. Anu jat tu. Tau dai hon u. Bang dia lepas tu merojak makan jago tu. Tepung beko ke bangi. Kau ni makan dengan daun gini kok? Makan lah, dia boleh hantar kok. Makan dengan daun gitu. Ha? Dia pun hotok. Yuk lah budak. Hotok-hotok tahayu tu. Kenapa? Yuk lah budak. Jom eh dah beli duit kat ni. Oh, beli duit ni tu kah mungkin. Ah, ni mah cocok. Eh, ni mau ambil dari mana tu nak beli go tu tu. Ni, beli duit kita lah brand ni ni. Jiho kucing. Tu. Haa. Kucing. Haa. Aku tak anak aku tak ada nama apa dah. Oh, muka. Kuci, be kuci, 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 kuci tu yau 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 tau. Ha, kuci cuba mu kapah mu kata kuci. Ha, kuci, tak kuci. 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 Ha, tu. Aku berapa kapah mu be? Miau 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 miau. Tu yang bincang habis kau bubur ni. Mek satu. Apa eh? Kau tu hei sobal lah kat rumah. Berapa? Tiga? Ambil so, ambil dua je. So tu macam-macam lah. Tak ada nak sekali. Tapi tak kena cucu kapah mu. Cak nak nak heceng. Kau duit tamu tak apa. Hei. Mek cak nak heceng ni. Tak boleh kapah mu tu. Ha, jauhi. Tak boleh kapah dah. Kapah. Tak apa. Tak apa.